anda semua pada pagi oh ya yeah. mesti korang cakap eh? eh mana Miss Dora oh, mana Miss Dora sorry Miss Nora tidak dapat menghadirkan diri dia pada hari ini atas sebab-sebab tertentu. So saya, So Shahzad, nama saya, nama saya Cikgu Shahzad. Nah, bukan nama saya Cikgu, nama saya Shahzad dan saya akan menggantikan anda pada hari ini ya. Untuk ilmu furi. Ini siapa? Ini Shahzad. Awak sihat? Ya, lagi sekejap saya akan mutekan. Oi, meriah betul itu ini. Ya. <tik> Ha. Sunyinya di doku. Ha tiba-tiba jadi sunyi pula. Apa khabar semua? Dah minum kopi pagi? Ya. Yeah. Ya, yeah. dah minum dah. Belum? Jom minum dengan saya. Ya. Yeah. Okey, bagus bagus bagus. bagus. Ya, yeah. tak suka kopi, Milo okey, apa-apa saja kamu nak minum boleh saja. Ya. Yeah. Uh, minta maaf, Puan Norah tak dapat minum sirap se. Sir. Yang tu masa makan lunch. Ya? Ya? Yeah? yeah? Sir, ajar form berapa? Saya ajar darjah 5, darjah 6, form 1, form 2, form 3, form 4 dan form 5. Uh, semua saya ajar. Uh, se dah breakfast. Tengah breakfast lah ni. Sebenarnya, ya, yeah, uh, saya buka, bukan saya yang mengambil kelas ni, mengajar kelas ni. So, tapi uh, disebabkan oleh oleh Puan Norah tidak dapat menghadirkan diri dia pada hari ini. Saya mengatakan, Sir, are you new, Sir? No, I'm not new. Never see you before, betul? Saya ni um, special sikit. Bukan selalu muncul. Ya? Yeah? Bukan selalu muncul. Saya akan muncul bila diperlukan sahaja. Macam Marvel superhero. I'm there, but I'm not there. <laughs> hero dalam lubang sampai hati cakap macam tu eh. Lubang kau letaklah gua ke, gunung berapi ke, letak lubang. Hero dalam lubang agak-agak sikit. <laughs> tak apalah, janji ada hero. Macam biskut, uh, lebih kurang lah. Tapi sentiasa ada. Ya, yeah, sentiasa ada. Okay. Apa khabar semua? Hari Kamis. Kamis terakhir. Untuk tahun 2022, ya betul? Kamis terakhir betul. Ah, so ada apa? What are you going to do? Anything special? So kamis terakhir pada hari ini saya nak buat soalan topical untuk enam bab. Oh, lama boleh juga. Nak try, ya? Yeah? <laughs> nak try, ya? Yeah? Ah, saya, so, what, how he he? Apa tu santu? How how he he? Okay. Orang daripada seluruh Malaysia ada kat sini saya pasti. Sabah, Sarawak, Brunei, Singapore, ya, yeah. Johor, Melaka, Pahang, Perlis, eh, pergi Perlis atas pula dah sekali. Perlis, Terengganu, Kelantan, ya. Yeah. Mana lagi ada? Perak, ada? Ha, ada Kedah, ada ha, orang Orang-orang Penang, raise your hand up. ye, yeah. kita geng nasi kandar ya. Ah, yeah. ha, sebab yang tu adalah kampung saya. Ya. Yeah. orang Sabah pun ada. Welcome, welcome orang. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Negeri Sembilan, ya. Yeah. Orang Negeri Sembilan ada. Ya, yeah, ada. Uh, London pun ada. Wow. Do you like to have a cup of what? Thailand pun ada. What? Wow. okay. Bagus. So, lagi like kita mengambil. Orang KL pun ada. Orang KL tu kira selangor lah. Persekutuan. Betul? Ya. Yeah. Kita tunggu lagi 2 minit. Sebab pagi-pagi ni student ni liat tak bangun. Lama sangat tidur sampai pagi. Ya. Yeah? Ah. Lepas tu malam-malam tengok Netflix kan. Emily in Paris. Stranger Things. Venice Day. Ya. Yeah? Apa semua benda korang tengok kan. Lepas tu tengok apa. Ah, goblin. Apa. Some, some bright something right. Macam-macam. Ah, Saya up to date follow. Follow apa rancangan saja Tak tengok. Mana ada masa. Eh? Awak tahu hari tu dah pergi tengok dah? Ah best. Ha? Ah, ya. Yeah. Hari kalau saya Sabtu ni saya nak pergi tengok Mecca Board. <laughs> Mecca ah, Mecca Motor. ah ha. baru ada masa dengar cerita best. Ya. Yeah? spoil se, spoil se. Alah apa yang spoilnya? Tak salah pun tengok kartun dah besar-besar, ya. -besar. Yeah? Best apa tengok kartun. Betul. Betul. ah ha. Ya yeah, sokong betul-betul. Ah betul, betul best. Betul. Kartun ni Dragon Ball, anime, ya yeah, Demon Slayer, Gundam, apa lagi? Macam-macam ada. Betul. Apa One Punch Man, Naruto, Haikyu, apa ha Haikyu semua ni saya belasan tengok je Ha. Ah, ya yeah. Attack of Titan ha the best. Betul? Ah. Macam-macam gua tengok. Ah. Bahasa dia je gua tak faham. <laughs> Select se IG se nanti jap terus minta IG. Famous je saya. IG saya ada 400 orang je. <laughs> Nota semua dah dapat dah. Nota semua dah dapat dah. Dah dapat ke belum? Nota semua dah dapat dah. Dah ya? Bagus. Jom kita mulakan kelas. Anda sedia tak? Ya? Yeah? Anda sedia untuk kelas pada hari ini? Semua sedia. apa masalah dengan dia ni sekarang? Tiba-tiba tutup. Pagi-pagi ni semua tunggang terbalik. Ya? Susah so, betul ya? Okay. Tunggu jap. Saya on balik. Okay. ah, okay. Open sesi ni. Okay. Tunjuk saya nota yang kamu ada pada hari ini. Tunjuk saya. Apakah topik yang kita nak belajar? Apakah nutrient? Fantastic. Ya. Yeah. Nutrien. Nutrient. Okay. Okay. Let's keep. Cikgu ni tak suka orang kata apa. Ikut buku teks sangat. Yeah? I'm not. Cara saya mengajar, saya tak saya tak mengikut buku teks sangat. Saya lebih kepada orang kata apa freestyle. So, cara pengajaran saya sangat-sangat freestyle. Saya akan kaitkan kehidupan harian anda dengan apa yang anda perlu belajar setiap hari. Itu adalah cara saya mengajar ya. Okey, jom kita lihat. Semua orang suka makan, betul? Semua orang suka makan, betul ke tak? Do you like to eat? Yes, everybody love to eat. Ya, saya pun saya tak kisah beratur untuk 4 jam untuk nasi kandar. Anda sanggup? Sanggup tak? Saya sanggup. Sebab yang penting makanan, ya. Tetapi ada tak kita pernah fikir have we, have we ever thought what are we eating? Pernah tak kamu fikir? Bila kamu beli satu makanan dalam bungkusan, Pernah tak kamu terbalikkan bungkusan itu dan belajar dan lihat apakah kandungan nutrisi dia? Pernah tak kamu lihat? Tak pernah kan? Janji packaging cun nampak sedap je beli dan makan. Ya? Yeah? Tapi bila anda belik belakang itu dan mula melihat ramuan-ramuan yang digunakan, anda akan rasa seperti alien. Sebab ada banyak bahan kimia yang anda akan rasa wow, benda ni ke saya makan? Pewarna-pewarna yang dia kata, dia kata, kami tak gunakan pewarna tiruan. Kami menggunakan pewarna organik. Kamu pun, ye, yeah, makanan organik saya sihat. Sekali kamu tengok, kamu warna merah, dia akan tulis red 50112. Weh, oh ada, salah ada nama. Kamu tahu tak warna merah tu ambil daripada mana? Walaupun dia organik, dia ambil daripada kulit kumbang. Mereka akan tangkap sejenis kumbang ni dia memang warna dia warna merah ya yeah, the beetle is red in colour. Lepas tu mereka akan bunuh kumbang itu, ambil cengkerang warna merah dia, okay, dan mengekstrak warna tersebut daripada kumbang dan jadikan dia warna merah. Itulah dikatakan makanan organik. Ya yeah, pewarna organik. Ya, yeah, kamu ingat apa pewarna organik tu ambil pada pokok bunga raya ke warna merah dia? Tak dok warna merah ini ada pelbagai jenis. Ya, contohnya warna purple. Dulu warna purple pada tahun 1950-an diambil daripada sejenis siput. Ya, sejenis siput di negara Eropah. Hanya dia saja boleh menghasilkan warna purple. Of course lah sekarang kita ada banyak bahan kimia. Kita ada contohnya kita ambil daripada bunga-bunga tapi dulu dia orang ambil pada siput. Ah, so itu itulah, itulah kamu kena tahu. Kamu kena sentiasa baca apa yang tertulis di belakang. Dan juga pengawet pengawet makan. Tetapi dalam topik ini, ya dalam topik ini kita akan memberi, memberi lebih kepada kita akan memberi lebih banyak fokus kepada apakah makronutrien. Kita ada dua jenis nutrisi ya, students ya. Kita ada dua jenis nutrisi. Jom, kalau ada nota, jom ikut saya sama-sama. Kita ada dua jenis nutrisi. Ini saya. Yeay. Ya. Yeah. <laughs> ya. Yeah. Kita ada dua jenis nutrisi. Uh, tunggu sekejap ya. Eh. Masalah teknikal. Minta maaf ya, ada orang ding dong ding dong ding dong pagi-pagi kat pintu cikgu. Tengok-tengok abang Shopee. Ha? Ish, menyusahkan betul. Terkejut saya. Okey, jom kita mulakan. Okey, lihat sini baik-baik student ya. Lihat sini baik-baik ya. Dalam nutrisi, ini adalah perkataan-perkataan yang kamu kena faham ya. Ada dua jenis perkataan banyak digunakan. There's two words that is being used in nutrition. Satu perkataan dinamakan sebagai macro. Satu dinamakan sebagai makro. Aduh, buruknya tulisan saya hari ini. Okey. Satu dinamakan sebagai makro. Satu dinamakan makro. Makro nutrisi. Ya, new, tri, c. -si. Lagi satu adalah mikro nutrisi. Okey. Perkataan itu telah memberi sedikit, ya. Perkataan tersebut akan memberi sedikit uh, orang kata apa pemahaman kepada kamu. Satu adalah makro, satu adalah mikro. Siapa boleh bagi tahu cikgu? Apakah perbezaan antara makro dan micronutrients? Siapa boleh bagi tahu cikgu perbezaan dia? Quantity mikro kecil ir ir humaira fantastic ada jawapan lain? Ya bagus. Ah, I like this class. Memang. Tiba-tiba. Okay. Fika kata kanji. Okay. Very good. Jawapan lain, student. Eh, hey, student sampai 200 lebih orang. Yang buka kamera seorang saja Sampai hati korang, ya. Yeah? yeah? Nanti lain kali kita jumpa kat luar. Kamu cakap, hi, sir. Kamu siapa? <laughs> Bukankah kamu, hati kamu akan ya yeah, tergusir dengan perkataan-perkataan itu? Ya, kamu siapa? <laughs> okay, okay. So betul ya banyak student-student kita telah menjawab dengan bagus ya. Korang ni power ya, form 2 pun dah tahu banyak benda ya. Ouch, ouch. Okay, makro adalah nutrien yang diperlukan dalam kuantiti yang banyak. Makro adalah nutrien yang diperlukan dalam kuantiti yang banyak. Ya. Mikro, ya, mikro adalah nutrien yang diperlukan dalam kuantiti yang kecil. Mikro adalah nutrien yang diperlukan dalam kuantiti yang kecil. Ini adalah dua klasifikasi nutrien yang paling besar, ya. Kalau Kak Cik kata bagaimanakah kamu boleh mengklasifikasikan nutrisi? How do you classify nutrition? then you say, sir, it is classified into two major categories, which is macro and also micro. Faham? Faham? Ada apa-apa soalan sampai sekarang? Tak ada? Tak ada? Tak ada ya? Okey, jom. Kita masuk kepada nota kita pada hari ini. Tunggu sekejap, cikgu nak tunjuk sesuatu.

A, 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 Tunggu sekejap ya. Okey. Apa kata nota kamu pada hari ini adalah yang ini? Uish, sir. KFC boleh dijadikan nota ke, sir? Ah, boleh. Ini adalah cara pembelajaran yang lebih mudah. Yang boleh kamu kaitkan. ya, Boleh kamu kaitkan setiap hari. Supaya kamu boleh. Supaya kamu boleh ingat sesuatu komponen dengan lebih mudah. So, memang kamu diberi nota yang lain. Saya faham ya. Nota kamu yang lain saya tahu. Ada kat sini kan? Okay? Ada kat sini betul? Lepas saya mengajar kamu nanti. Kamu akan secara automatiknya kamu boleh mengisi petak-petak kosong ini. Percayalah cakap percaya cakap saya ya. Jom kita lihat se macam mana kita nak belajar ni. Jom. Ini adalah satu makanan yang biasa kita lihat. Setiap orang Malaysia pernah makan benda ni. Yang tak pernah makan itu saya rasa sedih untuk anda ya. I'm so sad for you. <laughs> so, ini adalah snack plate. Betul? ya yeah? siapa untuk siapa tak cukup benda ni bagi siapa tak cukup tak cukup eh saya tak cukup aduh oh, je makan saya yang ni pun nak makan pun uh, tak boleh tahan ya yeah? memang kenyang ya yeah? okey dalam dalam snack plate ya yeah, kita tahu kita ada ayam ya yeah? kita ada tahu kita ada ayam kita ada roti betul kita ada roti ya yeah? ya yeah, kita ada kentang putar cantiknya kentang putar dia yang kita dapat semua penyek dia Ha, ini ketan putar Okey Penip <gantik>, Ya Cantik ketan putar dia Sedap pula Saya tengok Dan ini koslo Ui sedap dia koslo Koslo kita macam Jus betul Yang ni kamu tengok Dia macam ada bukit lah Banyak ada Carrot dan sebagainya Eh Memang eh, Menggunung pula Koslo dia Sedap betul Okey tak apalah kita, kita Saya puasa Minta maaf Noreen saya I can't help it Okey So kamu rasa kan? Okay, dalam, klas, klasi, dalam klasifikasi nutrien, makronutrien kita ada berapa? Dalam makronutrien kita ada apa? Dalam makronutrien kita ada apa-apa? Apakah nutrien-nutrien yang kita boleh jumpa dalam makronutrien? Ya yeah, betul. Yang pertama kita ada karbo, kita ada karbohidrat. ataupun carbohydrates. Ya, ataupun carbohydrates. Ya. So, ini adalah klasik. Yang ini adalah makanan yang kita paling banyak makan. Okey, apakah carbohydrate? Carbohydrate adalah molekul ya. Carbohydrate adalah sejenis molekul, molekul kimia di mana kita ada beberapa unsur di dalamnya. Ya, kita ada beberapa unsur di dalamnya. Unsurnya adalah carbon. We have carbon. Kita ada hydrogen kita ada hidrogen dan juga kita ada oksigen. Kita ada oksigen. So ini adalah komponen-komponen di mana karbohidrat dibina. Tanpa karbon, hidrogen dan juga oksigen, karbohidrat tidak dapat dibina. You can build a carbohydrate molecule without carbon, hydrogen and oxygen. Okay, di sini cikgu juga ingin tunjukkan molekul karbohidrat ya. Okey, kalau kamu perasan Okey. Kalau kamu perasan ya, satu ini satu ini adalah satu molekul karbohidrat. Ya? Satu ini, satu molekul ini adalah satu molekul karbohidrat. Dia boleh bergabung. Ya? Dia boleh bergabung dan menghasilkan ya karbohidrat jenis-jenis karbohidrat yang berlainan. Ini adalah satu molekul dia. Ya, ini adalah satu molekul. Saya akan tunjukkan beberapa gambar di sini. Okey, cikgu akan ambil gambar ni, okey. Okey, jom. So kita dah tahu dah apakah itu molekul karbohidrat yang diperbuat daripada karbon, hidrogen dan oksigen. Okey. Dan kita akan lihat klasifikasi dia. Dia diklasifikasikan berdasarkan berapa panjang rantai dia it is been classified based on how long is the carbohydrate chain lebih banyak molekul karbohidrat digabungkan dia akan membentuk karbohidrat karbohidrat yang berlainan cikgu akan bagi satu gambar di sini jom kita lihat ramai-ramai siapa ajar form 3 tak insyaallah kalau diberi peluang saya akan ajar juga form 3 jangan risau Okay, okay. Now ini adalah satu karbohidrat dipanggil sebagai monosaccharide, okay? Ataupun lebih dikenali sebagai glukos. Ini satu molekul, tapi dia boleh bergabung menjadi disaccharide, dan juga dia boleh bergabung banyak banyak macam ni dan menghasilkan polysaccharide. So, macam mana kita nak bezakan dia? Sir? Cukup senang ya, cukup senang. Pernah makan gula kat rumah? Have ya? Yeah? Have you tried sugar at home? Manis tak? Manis kan? Sangat sangat manis kan? Kalau karbohidrat yang manis, dia biasanya satu ataupun dua molekul sahaja. Pernah makan pernah makan buah-buahan? Pernah minum susu tak? Susu yang telah dipanaskan ada rasa manis-manis sikit tak? Macam saya, kalau saya minum cappuccino, saya tak suka letak gula. Sebab kenapa? Saya boleh rasa, I can feel the sweet in the sugar. Yang tu adalah mono ataupun disaccharide. Okay? Tapi, pernah rasa serbuk kanji tak? Pernah makan ubi keledek tak? Bukan ubi keledek. Ubi kayu pernah makan tak? Ubi kayu. Ubi kayu. Bukan sweet potato. Eh? Ubi kayu. Tapioca. Manis tak? Ubi kayu manis tak? Rasa kelat betul? Nak cecah dengan gula betul? Ataupun cepat cecah dengan sambal belacan? Makan sedap so, betul? Ah. Kenapa ya? Walaupun dia karbohidrat, walaupun dia karbohidrat, dia tak manis. Ah. So, klasifikasi dia dibahagikan kepada tiga. Mono, dan dan juga poli. Manis, mungkin manis, mungkin tak manis. Yang ni pula Tak manis langsung Sebab Dia panjang Dia starch So Macam mana Ubi kayu tu Macam mana ubi kayu tu Ada kanji Senang Pokok kan suka buat Fotosintesis no? Pokok buat fotosintesis Yeah Okay Bila pokok buat Pernah tengok tak Daun ubi kayu kan Besar-besar kan Daun ubi kayu kan besar So bila dia buat Fotosintesis Dia ada gula yang lebih Melalui proses Fotosintesis Dia akan menghasilkan Yang ini Glukos ya bila se apa kat TV tu apa kat TV tu ada apa-apa ke tak ada kan tak ada okey tengok sini eh tengok sini eh bila fotosintesis berlaku bila fotosintesis berlaku dia daun akan menghasilkan gula manis ya lepas tu dia perlu simpan ada masanya dia telah menghasilkan dengan banyak So apa dia buat? Dia akan gabungkan dua glukos sekali. Lepas tu dia akan hantar pergi mana tau? Dia akan hantar pergi akar. Dia simpan ke akar. Sampai saja di akar, ramai-ramai akan mula bergabung. Macam Dai cakap dia, ramai-ramai akan mula bergabung. Bila dia mula bergabung, dah lah dia tak larut air. Ya, Dia akan berkumpul di akar so akar itu akan menjadi tebal dan tebal dan tebal dan tebal lepas 8 bulan kamu pergi korek tanah itu dan keluarkan ubi kayu ubi kayu yang kamu makan itu sebenarnya adalah akar pokok tersebut yang telah menyimpan kanji yang banyak sebagai makanan simpanan dia ya faham faham sebab itulah dia tak manis tapi madu manis betul madu nektar manis betul buah manis betul buah manis betul ha yang tu dua-dua ke atas faham nasi manis tak nasi manis tak nasi manis tak tak manis kan sebab nasi adalah polysaccharides sebab nasi adalah polysaccharides ya faham rasa macam kimia betul ha dalam textbook kamu memang kamu tak akan diajar benda ni sebab saya mengajar sebab kamu boleh faham dengan lebih baik. Tapi se nasi ada add gula juga. Itu adalah masalah kita. Ya. Semua benda kita nak campur gula. Ya. Ada masanya kita makan itu adalah gula. Macam manusia. Ada masanya dia tak manis. Dia nampak garang macam saya. Ya. Ya, betul ya. Tapi saya ni macam karbohidrat. <laughs> Molekul saya lebih besar. <laughs> tak semestinya saya tak baik. Tak semestinya saya tak boleh bagi tenaga. Ya? Yeah? Ya. Yeah? <laughs> Senampak macam mengantuk je sampai hati dia cakap macam tu. Kalau saya mengantuk saya macam ni. Ha, carbohydrate. Okay, tengok ya baik-baik ya yeah, kita. Saya tengah melompat-lompat depan ni. Aduh, stres hari ni saya. <laughs> Mata saya memang kecil. Nah, tengok ni, ha. keluarga saya ada darah campuran Cina, sebab itulah mata kecil. Ah. <laughs> okay, boleh kita sambung? Ya, yeah. boleh kita sambung? Okay, faham ya? Yeah? Anda semua faham? So, di sini cuba tunjukkan saya, kat mana kamu boleh jumpa karbohidrat? Mana kamu boleh jumpa karbohidrat? Roti fantastic, bagus lagi. Lagi kentang putar. Fantastik. Bagus. Lagi ayam karbohidrat. Koslo ada karbohidrat. Fantastik. Betul juga. Walaupun koslo ni bukan sepenuhnya karbohidrat. Bukan sepenuhnya ke karbohidrat. Tapi dia ada sikit. Tapi kandungan karbohidrat yang paling tinggi di sini adalah roti. Apa nama roti ni? Siapa tahu? Siapa tahu nama roti ni apa? Selalu panggil roti carbohydrate uh, roti KFC betul ah uh, ada orang dah. dia sebenarnya butterscotch ah uh, baru tahu ha uh. okey lepas tu kita ada kentang putar ya yeah? mash ah uh, uh, orang panggil dia sepatutnya kita panggil dia mash potato maksudnya kentang yang telah di lenyek-lenyekkan tapi kita panggil dia kentang putar tak tahu kenapalah mungkin dia pakai mission. So yang dua ini adalah kandungan karbohidrat yang tinggi. Faham? Faham? So mana kita boleh jumpa karbohidrat? Kita boleh jumpa di uh, jus buah-buahan. Ya, yeah? kita boleh jumpa di jus buah-buahan. Mana lagi kita boleh jumpa di nasi, biji renin. Ya, yeah, biji mana lagi kita boleh jumpa? Kita boleh jumpa di susu produk tenusu pun ada karbohidrat. Ada juga karbohidrat yang tak boleh makan langsung. Contohnya, contohnya, selulosa. Selulosa. So, kenapa cikgu tulis kat, kat, kat koslo? Selulosa hanya boleh jumpa di tumbuhan tumbuhan. Untuk apa? Untuk menghasilkan dinding dinding sel. Selulus ya, selulos only can be found in plants ataupun in plants ya dalam tumbuh-tumbuhan. Dia digunakan untuk menghasilkan dinding sel. Haiwan ada dinding sel tak? Haiwan ada dinding sel tak? Tak ada kan. So kamu tak boleh jumpa selulosa di dalam haiwan ataupun di organisma haiwan ataupun manusia. Hanya boleh dijumpa dalam tumbuh-tumbuhan. Sebab itulah cik kata koslo pun ada karbohidrat. Tapi masalah dengan selulosa ini adalah apa masalah dia? Apa masalah selulosa dengan manusia? Ya, betul. Kita tak boleh mencernakan dia. We can't digest them. Sebab kenapa? Kita tak ada enzim yang boleh mencernakan selulosa. Sebab itulah malam makan tauge, besok pagi keluar pun dalam bentuk tauge. Kamu mesti faham apa yang saya cakap, betul? Ah. Kalau siapa tak faham, faham-fahamkannya. <laughs> Macam jagung juga malam makan jagung ya kamu pergi tengok makeup buat kat TGV kamu makan jagung ngomong besok pagi keluar eh, eh jagung rukinya. sebab kenapa sebab kamu tak mengunyahnya you don't you don't you don't uh, uh, what do you call chew the food properly selulosa ni kamu kena sentiasa ya yeah? selulosa ni kamu kena sentiasa mengunyahnya dengan betul untuk mendapatkan Uh, nutrisi di dalamnya. Faham? Faham semua? Ada apa-apa soalan sebelum cikgu bersambung lagi? Sebelum cikgu sambung lagi, ada lagi apa-apa? Okey. Cikgu nak tambah, kamu rasa dalam ayam ini ada karbohidrat tak? Dalam ayam ini ada karbohidrat tak? tak? Ada ke tak ada? Ada? Tak ada. Mana ayam mana manis se? Tepung dia. Okey. Now, cikgu nak bagi tahu kamu perkataan baru di sini untuk karbohidrat. Tengok betul-betul ya. Glycogen. Se, boleh nampak tak? Boleh nampak glycogen. Boleh nampak? Boleh nampak. Sir, what is glycogen? Okay. Now, tengok betul-betul ya. Dengar sini baik-baik ya. Kalau tumbuh-tumbuhan boleh menyimpan nutrisi ataupun karbohidrat mereka ya, di dalam akar, haiwan pun boleh menyimpan karbohidrat kita. Tapi dalam bentuk glycogen. Mana kita simpan? Kita simpan dia di otot dan juga di hati bukan jantung. Ya, kita simpan dia ni dalam di otot dan juga di hati. Di mana gula yang kita makan ini akan di glukos ya, glukos yang kita makan ya, glukos yang Kita makan glukos tapi dia akan ditukarkan menjadi glikogen. Ya, dia akan ditukarkan menjadi converted into glycogen. Jangan tanya, jangan fikir banyak sangat pasal uh, bukan oh, sorry minta maaf, bukan cakap jangan tanya. Tapi belum tiba masanya untuk memahamkan kamu pada bahagian tu. Ingat macam ni saja. Glukos yang kamu contoh ya, kamu makan satu sudu gula. Glukos, ya. Darah, usus kamu akan menyerapnya dalam bentuk glukos. Tetapi badan kamu tak boleh simpan dia dalam bentuk glukos sebab glukos ni pekat. Darah kamu akan jadi pekat, so tak bagus untuk diri kamu. Ya, your blood will become thicker darah kamu akan menjadi pekat kalau terlalu banyak glukos dalam darah. Okey? So apa badan kamu akan buat adalah dia glukos ni akan pergi ke liver, hati kamu dan akan dimodify sikit. Dia akan modify sikit. Ya, yeah? menggunakan hormon insulin. Menggunakan hormon insulin, dia akan menukarkannya dalam bentuk glikogen supaya Siapa sumpah saya ni? Ya? Yeah? Siapa sumpah saya ni? Ya? Yeah? Kenapa boleh jadi macam ni? Haa. Muncul balik. Okay? Dia akan ditukarkan menjadi glikogen Dan disimpan di otot. Dan juga di hati. Lagi besar otot kamu. Lagi banyak kamu boleh simpan. Kamu pernah tengok tak? Abang Sadok semua badan otot besar-besar kan kamu perasan tak Dia orang ni makan banyak do you notice that they eat a lot ya yeah? do you, they eat a lot am i right orang makan banyak tahu kenapa sebab mereka boleh simpan banyak karbohidrat dalam otot mereka saya pun nak jadi super saya lah hari ni pagi-pagi dia buat masalah dengan cikgu Eish. Jangan jangan fikir pasal ni. Dengar saja apa saya nak cerita. So, dia akan ya dia dia ya dia akan simpan di dalam otot kamu ya. Dengar sini. Dalam tumbuh-tumbuhan dia disimpan dalam bentuk kanji. Ya, dia disimpan dalam bentuk kanji. Dalam haiwan, glukos disimpan dalam bentuk glycogen. Dalam bentuk glycogen. Faham? Faham? Tapi bila kita dah kita dah masak dia ya. Kita dah masak dia, glycogen itu biasanya tak wujud dah di dalam dia. Dia kalau kamu makan daging fresh yang tak masak, dia akan ada. Tapi kita tak boleh makan. Faham? Faham? Ah ha, okey, boleh kita sambung lagi? Boleh kita sambung lagi? Se so, glycogen dalam English apa? Glycogen juga. It is called glycogen in English also. Okay. Sir nak tanya. Ya yeah, Eric nak tanya apa? Nak tanya apa? Okay. I know what's the problem already. I know what's the problem. Can you give me one minute? Once 30 seconds? Just give me 30 seconds. bestnya mengajar kat rumah. Yes, I'm back. <laughs> okay, tak ada masalah. So, semua faham ya? Yeah? Semua faham bahagian tu? Can we continue? Okay. Cikgu tak masuk secara mendalam ya. I'm just going very superficial. When you join my uh, when you join kelas Puan Nora nanti dan dia akan mengajar secara mendalam tentang bahagian-bahagian tersebut. Okay. Can we continue? Okay, next thing. So, karbohidrat telah diberi sedikit pendekatan. The next thing that kita nak belajar hari ini adalah ha, ini semua orang suka. protein protein ah ha. ya protein okey sebelum masuk kepada protein dengar sekali baik-baik karbohidrat ni adalah satu jenis nutrisi yang suka disimpan oleh organisma organism like to store organism like to store karbohidrat ya dia boleh disimpan dalam badan kita. Kalau kamu ada karbohidrat yang berlebihan, dia akan disimpan dalam bentuk glikogen. Tapi sebabkan oleh otot kamu yang kecil tak cukup tempat untuk menyimpan glikogen, dia akan ditukarkan menjadi lemak. Dia akan ditukarkan menjadi lemak dan disimpan dalam badan kamu. Okay? So, glikogen boleh disimpan. Seterusnya, protein. Protein. Semua orang suka. Ya, semua orang suka. Ya, sebab itulah badan suka gula. Gula adalah sejenis addiction ya. Gula adalah addiction. Dia adalah satu ketagihan. Boleh tak kamu ketagih makan daging lembu? Boleh jadi ketagih tak boleh kan? Eh? Tapi boleh tak ketagih minum boba tea? Boleh kan? Ha, semua orang. Gula adalah satu ketagihan. Memang secara secara Naturalnya secara semula jadinya organisma akan tertarik kepada karbohidrat gula memang badan kita sebab dia senang dicernakan untuk dijadikan tenaga okey next yang kita nak belajar adalah protein protein di mana unsur yang boleh kita dapat di dalamnya adalah karbon karbon hidrogen we can find hydrogen oksigen oksigen dan juga nitrogen okey nitrogen kamu boleh nampak ya dia lebih kurang sama dengan karbohidrat carbon hydrogen oksigen tetapi yang tambah di sini adalah nitrogen yang tambah di sini adalah nitrogen protein ha unit asas untuk protein adalah amino acid Okay. Kita panggil dia unit asas. Sir, apa maksud unit asas ni, sir? Senang sahaja, ya. Yeah. It's very simple. Okay. Contohnya, ya. Yeah. Kamu nak bila, kamu nak bina dinding kat rumah. Ya. Yeah. Kamu nak bina dinding kat rumah. You want to build a wall. Okay. Boleh tak kamu pergi kedai? Cakap. Angka. Dinding satu. Size 8 meter, darat 8 meter. Boleh ke kamu tanya macam tu? Can you ask like that? Boleh tak kamu beli dinding kat kedai? Tak boleh kan? You can. You can. So what do you buy? Apa yang kamu akan beli? What do you will buy? Kamu akan beli batu bata, kamu akan beli simen, betul? Betul? Pasu kamu akan susun di sini tu. So, satu batu bata disusun dengan lagi beberapa jenis uh, batu bata, kamu boleh menghasilkan satu dinding. Bayangkan dinding itu adalah protein dan batu bata tersebut adalah amino asid. So bila amino asid bergabung bila amino asid bergabung dia akan menghasilkan akan menghasilkan dinding iaitu protein. Dia akan menghasilkan dinding iaitu protein. Tapi yang bestnya cikgu nak tanya satu satu. Cikgu rambut kamu adalah protein banyak protein ni kalau lapar boleh makan terus. <laughs> ya. <Yeah. laughs> Kata protein. Ya, yeah. rambut protein. Ada juga geng yang suka makan protein bila stres. Geng gigit gugu uh, kuku. Ya? Yeah. Kuku adalah protein. Ada juga geng yang suka makan protein kulit. Betul? Kulit kamu adalah protein ada geng juga suka makan protein. Geng suka makan hati. Sakit ke hati orang je. <tikah> ya, yeah, okay? Hati pun diperbuat daripada protein. okey? Otot kamu pun diperbuat daripada protein. Kulit, tangan, semua bahagian badan kamu diperbuat oleh protein. Termasuk otak kamu. Adakah semua mereka mempunyai fungsi yang sama? Rambut kamu dengan otot kamu. Does your hair and your muscle have the same function, warna tak sama, struktur tak sama, fungsi yang tak sama. Tapi sir kata dinding, semua dinding sama je sir. Semua pakai batu bata je. Ada tak batu bata berlainan warna? Tak ada kan? Semua sama je. Lebih kurang sama kan? Ha, so, apa kelebihan dia ni? Protein ni, amino acid ni, ada lebih daripada 20 jenis. There's more than 20 different types of amino acid. So bila kamu ada 20 lebih daripada 20 jenis amino asid, kamu boleh menghasilkan pelbagai jenis kombinasi. You can produce so many different type of combination producing different different kind of protein. Ada protein yang boleh mengecut dan juga mengendur. Ada protein yang hitam dan boleh memanjang. Ada protein yang lutsinah. Ha, ah, faham? Okay? So, disebabkan dia mempunyai macam contohnya dia ada banyak uh, bahan ya yeah, bahan uh, bahan so biasanya kalau kita buat kek biasa kita perlukan 5 bahan kalau kita buat kek kompleks kita perlukan 20 jenis bahan betul Ma macam tu juga dia ada lebih daripada 20 jenis amino acid yang berlainan bila mereka bergabung bila mereka bergabung mereka akan menghasilkan protein-protein yang berbeza Faham? Sebab itulah kita selalu kata jangan jangan makan sumber protein daripada satu bahan saja. Jangan asyik makan ayam saja. Makan daging, makan sayur-sayuran, makan biji-bijiran, makan cendawan. Semua ini mengandungi protein yang tinggi dan berbeza. Okay? You should have a different source of protein termasuk susu. Faham? Sir, macam mana nak gemuk, sir? Saya, <laughs> apa soalan macam ni? Macam mana nak gemuk, sir? Tak boleh minum susu, sir. Kenapa? Sir, saya kurus. Tak apalah, kuru kurus-kurus lah. Apa salahnya? Tiba-tiba nak jadi gemuk. So, oh, dugaan orang kurus. Ah, saja dugaan korang. Dalam hati suka. Oh, saya kurus. <laughs> okay? Boleh? Okay. Boleh kita sambung? Okay. Okay. Tips kurus tapi makan nasi. Hmm. <laughs> okay. Now, listen here carefully. Students, listen here. Okay. Now, saiz badan kamu yang kamu ada sekarang akan berubah dengan serta-merta. Sebab kamu baru umur 14 tahun banyak hormon-hormon belum dirembeskan secara penuhnya untuk lelaki kamu belum dirembeskan uh, hormon seperti testosteron di mana bila dia mula rembeskan first kamu akan dapat akil balik Okay, kamu akan dapat pancutan air mani yang pertama lepas tu kamu akan ada misai tiga ketul kat sini tiga ketul kat sini satu ketul janggut kat sini lepas tu kat sekolah kamu macam ni dan saiz badan kamu akan berubah dan kamu akan dapat banyak otot dan sebagainya just give some Time, Ya yeah? Beri sedikit masa Kamu baru 14 Banyak perubahan fizikal Akan berlaku Kepada kamu Banyak Yang kamu Antara kamu Yang, yang rendah Sekarang kat kelas Mungkin akan jadi Tertinggi dalam kelas Just Give Some Time Ya yeah? Banyak perubahan So jangan fikir Nak gemuk ke Nak kurus sekarang Fikir macam mana Nak membesar Dengan sihat dulu Okay Faham Boleh Okay Jom boleh kita sambung lagi? Boleh kita sambung lagi? Okey. Kamu rasa kan? Apakah so di sini mana boleh kita jumpa protein? Di di sini mana kita boleh jumpa protein? Ya, ayam. Ya, ayam. Komponen-komponen lain ada protein ke? Ada tetapi terlalu sikit. Terlalu sikit berbanding dengan berbanding dengan ayam. Okey. Nah, cikgu nak tanya Apakah kepentingan protein? Apakah kepentingan protein? Apakah kepentingan protein? Ya, yeah? ya. Yeah. Banyak orang telah menjawab, ya. Yeah. Tengok jawapan dia. Untuk otot. Okey, lagi? Lagi? Beri tenaga, okey. Lagi? Bina sel baru, repair damaged cells. Very good. Fantastic. First are for growth. Growth ataupun tumbesaran, tumbesaran, ya di mana sel-sel baru yang perlu dibina, sel-sel baru yang perlu dibina memerlukan protein, memerlukan protein. Tanpa protein, kamu tak boleh membina. Tanpa protein, kamu tak boleh membina sel-sel baru. Okey? growth lagi untuk kita boleh kata untuk penggantian ataupun lebih kepada repairing, ya yeah? repairing untuk membetulkan sel-sel yang lama ataupun sel-sel yang telah rosak Contohnya sel, kamu rasa kamu ada tak sel darah merah yang sama sejak kamu lahir? Do you have the same blood from the day you born? Maybe. Ah ha, ini Sel darah bayi saya sah, nampak tak? Oi oh, eh, keluar tak ada ya. Eh? Sel darah merah kamu ditukar setiap 60 ke 90 hari. Setiap dalam masa 90 hari, sel darah kamu akan ditukarkan dengan sel darah merah baru. Every day. Sebab semakin hari semakin membesar, bila kamu semakin membesar banyak growing bigger, taller, you need more blood. Ya, yeah? they need more blood. So, banyak sel-sel darah merah baru yang dihasilkan. Pada masa yang sama, banyak sel-sel darah merah lama akan dihapuskan dalam liver, di hati kamu. Okay? So, untuk membina sel-sel darah merah yang baru, kamu perlukan protein. Kamu, so, sebab tu kita kata penggantian repairing. -hari. Kamu jatuh, lutut kamu ada kesan luka. Macam mana dia sembuh? Penggantian sel-sel baru. Kamu potong rambut rambut baru tumbuh. Macam mana? Penggantian sel-sel baru. Faham? Faham? Ada apa-apa soalan sampai sekarang? Seterusnya. Ha. Sumber tenaga. Sumber tenaga. Wah. Kamu rasa protein boleh jadi sumber tenaga, sir? Boleh. Boleh. Tetapi, tetapi pilihan terakhir Bila kamu perlukan tenaga mereka akan mendapatkan tenaga daripada glukos ataupun glikogen first Lepas itu dia akan pergi ke lemak badan kamu akan mendapatkan tenaga daripada lemak Lepas lemak telah habis dalam badan kamu when the fat is no more no sugar no glukos no fat badan kamu pergi kepada mode kebuluran starving mode di mana badan kamu akan mencernakan otot-otot badan kamu your body eats your body badan kamu makan badan kamu sebab itulah orang-orang kebuluran when you see people who are starving mereka akan nampak kurus. Nampak sampai tulang. Tahu kenapa? Badan kamu akan mencernakan otot-otot dalam badan kamu supaya dia boleh terus hidup. Otot-otot yang disimpan adalah sedikit sahaja supaya pergerakan boleh dilakukan cukup. Dia kata dah tak perlu sadar. Saya akan makan kamu sekarang saya lapar. Lepas tu dia akan makan pelanggan. -pelan. Hehehe, macam cerita hantu pula. <laughs> ah, so that's how it's happening. Okay, faham? Okay, so how does protein shake works? Ah, Mesti kau orang pernah tengok kan, abang-abang sadar kat jingi suka minum susu kan, dia akan gocok-gocok, blu, -blu, -blu. Sador, dia kata kan. Dia sebenarnya, okay, dia macam ni. Okay, cikgu bagi kamu satu contoh yang paling senang. Okey, Satu biji Lantak kau. Aku tak kisah dah. Okey, Satu biji protein. Satu biji telur, satu biji telur mempunyai 3 gram protein. Ya, yeah. satu biji telur mempunyai 3 gram protein. Okey. Kalau kamu seorang ahli gym bina badan, okey, protein yang diperlukan untuk badan kamu adalah berat badan kamu darab 2. So, kalau kamu 80 kilo, protein yang kamu perlukan adalah 160 gram. Okay, now 160 gram bahagi 3 berapa? 160 gram bahagi 3 berapa? Bagi jawapan. Saya nak tengok. Tolong bagi jawapan. Apa jawapan dia? 53. Boleh tak kamu makan 53 biji telur sehari? Boleh ke tak boleh? Bukan tak boleh. Boleh. Bukan tak boleh. Boleh. Tapi takkan makan hari-hari kot. So, protein shake yang korang minum tu, minuman protein tu, dia biasanya ada 25 gram protein. 25 gram. Kalau 25 gram bahagi 3 berapa? 25 gram bahagi 3 berapa? 8. So bermaksudnya, kalau kamu minum satu skup minuman protein coklat, maksudnya persamaan dia adalah makan 8 biji telur. Senang hidup kan? Rasa coklat minum. Tup, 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 tup. Lepas tu pergi gym. So ini memudahkan hidup kamu. Itu sahaja. Ya, Dia memudahkan hidup kamu. Faham? Orang kenapa minum protein? Any question before I continue? Any question before I continue? No. So protein dah tahu ya. Cikgu tak pergi secara mendalam ya. I'm going very very shallow. Okay, seterusnya. Dalam KFC, ingat balik KFC kamu. Ada apa? Ingat balik KFC kamu, ada apa? Ah, yang ini. Semua orang suka benda ni ya semua orang suka benda ni iaitu lemak fats ya oh minyak minyak nasi lemak Mi, apa tu sambal nasi lemak tu kamu boleh tengok ikan bilis tengah berenang dalam minyak tu betul push. ada masa saya pergi kan ada masa saya pergi beli nasi lemak kan saya cakap dengan makcik makcik ambil jalan dalam sikit cik saya tak nak minyak dia ada masa dia tuang benda tu bukan sambal yang tuangnya minyak Aduh, oh, macam mana lah nak makan ya saya tak berapa minat dengan orang kata apa makanan-makanan yang berminyak saya nak rasa macam mual sikit ya tapi ada orang suka makan ya ada orang suka makan ya lemak ni boleh dijumpai dalam ya lemak ini boleh dijumpai dalam beberapa bentuk ataupun beberapa sumber lemak boleh dapat daripada satu sumber daripada haiwan from animals dan juga sumber daripada tumbuhan sumber daripada tumbuhan so lemak boleh dibahagikan kepada dua kategori satu daripada haiwan dan juga satu daripada tumbuhan contoh daripada haiwan adalah apa ya lemak tepu dan tak te tepu okey tunggu sekejap saturated and unsaturated fat Okey, contohnya lemak daripada haiwan contohnya apa? Butter. Ya, yeah? butter, cheese. Ya, yeah? lemak yang ada dalam kulit ayam goreng yang orang makan. Betul? Ya, yeah? yang tu semua, susu. Ya, yeah? susu adalah daripada lemak. Daripada tumbuh-tumbuhan pula? Santan, bagus. Lagi? Minyak kelapa sawit. Minyak kelapa sawit, olive oil. Olive oil. Minyak zaitun. Ya. Yeah? Ya. Yeah? Uh, kacang soya ada lemak ke? Tak ada. Ha? Kacang tak ada lemak ya. Yeah? Ya. Yeah? Ha. Uh, faham? So, beza punca daripada haiwan. Dan punca. Ada juga lemak daripada ikan ya. Yeah? Pernah korang minum tak? Masa kecil-kecil? Ya. Yeah? Fish cod oil. Ya. Yeah? Dia rasa macam Gaviscon sikit. ah, uh, eh, Tak suka. Ya. Yeah, Scott Emotion nama dia. Wooo bapa saya jahat tau dia tahu saya tak dia ada dua perisa tau perisa oren dengan warna putih okey yang oren tu dia rasa macam yitje yang putih tu rasa uh, macam colgate cair. tapi dia sengaja dia akan beli yang putih tu juga dah berapa kali saya cakap saya suka yang oren tak boleh true masa saya kecil tu saya tengok botol putih tu saya akan lari oh no way man I'm... kamu bayangkan macam minum Colgate. Ble -ble -ble. <gif> Kalau white jeans yang warna orange tu sedap macam white jeans. <gif> ah, ha, korang baik lah dapat makan orange dia bapak saya tu. Mentah-mentah dia Ali askar kan dia nak ganas kan nak dia. benda pun. <gif> Sampai hari ni saya tengok orang minum. Saya kesian tengok dia orang. <gif> okay. So lemak. Okay. Lemak. So lemak pun diperbuat daripada. Okay. Kita akan lihat apakah elemen-elemen yang boleh dijumpai dalam lemak. Kita boleh jumpa karbon karbon, hidrogen dan juga oksigen. Ha. Kamu tengok ya, kebanyakan nutrisi kita diperbuat daripada tiga elemen ni. Gula pun gula pun ada karbon, hidrogen, oksigen, betul? Betul? So, kalau lemak pun ada karbon, hidrogen dan oksigen ini menunjukkan bahawa lemak pun boleh menjadi sumber tenaga. Ya, senang saja untuk memahaminya. Apa yang dijumpai di sini di karbohidrat juga dijumpai di lemak. Whatever elements that unsur that you found in sugar, okay? In sugar, glucose also found in fat, lemak. That means that Both of them have the near the same function. Kedua-dua mereka mempunyai fungsi yang sama iaitu untuk memberi tenaga. Okay? Tapi lemak ni okay, molekul dia, dia diperbuat daripada dua molekul. Dia kena gabung dua molekul. Molekul yang kena bergabung adalah Glycerol bergabung dengan asid lemak. So kamu akan menghasilkan lemak. So, apakah resipi dia? Satu molekul glycerol bergabung dengan tiga molekul asid lemak, kamu akan dapat lemak. Sir, macam mana nak buktikan dia, sir? Senang saja. Siapa ada basuh pinggan kat rumah? Ada tak korang basuh pinggan? Cakap betul-betul. Banyak muka nampak makan letak kat table, lepas tu belah je. Ada? Ada. jangan tahu. Bad idea. Pingan dan cawan yang anda gunakan, anda yang kena pasuh. Pernah perasan tak? Letak je sabun, minyak akan hilang. Tahu mana dia hilang? Sebab kamu letak aja, kamu letak aja sabun, sabun itu akan memecahkan lemak menjadi gliserol dan asid lemak. Sebab tu minyak boleh hilang. So bila kamu gabungkan dua-dua ni dia akan jadi lemak balik. Faham? Ha ah, so sabun mempunyai kelebihan sabun soap has the capability to break the fat to become glycerol and fatty acid. That's why you can use them to wash any oily substances. Faham? Faham? Ada apa-apa soalan? Tak ada. Tak ada. So apakah kepentingan lemak Apakah kepentingan lemak? Tenaga. Okey, lemak mempunyai tenaga dua kali ganda dari dari glukos. Dari gluk dari tak payah glukos lah kamu boleh tulis dari karbohidrat. Ya, yeah. lemak mempunyai kandungan tenaga dua kali ganda lebih banyak daripada karbohidrat. Lagi apa kelebihan dia? ya mengekal mengekal suhu badan suhu badan sebab itulah kulit kita sentiasa ada lemak untuk apa untuk mengekalkan suhu badan kita bezanya adalah berapa banyak ketebalan kamu berapa banyak ketebalan kamu seterusnya adalah pelarut vitamin A D-E-K. Pelarut vitamin A, D, E, K. Adik. Adik. Vitamin-vitamin ni hanya boleh larut dalam badan kita. Hanya boleh ditransport dalam badan kita. Kalau dia ada vitamin A, D, E, K. Vitamin A, D, E, K. Dia punya hanya boleh larut dalam mak. Dia only can be dissolved in fact. Dia tak boleh larut air. Dia tak boleh larut air. Faham? faham? Ada apa-apa soalan? Cikgu belum ajar habis lagi tau. Hari ini cikgu bagi introduksi saja. Senang tak belajar macam ni? Senang tak? Ya. Yeah? Ada banyak lagi benda yang cikgu nak ajar. So, ini adalah cara kita mengajar di MC Plus. Kita masuk secara mendalam. Okey? Okey. So, untuk hari ini cikgu terpaksa menamatkan kelas sebab masa tak cukup. Tapi untuk belajar dengan lebih banyak join us at the original class. Nama saya Shazad. Ya, yeah? kalau nak sangat tadi ada orang minta ah tu uh, Instagram cikgu lah ni, Shazad. Okay kamu boleh jumpa saya di sini Shazad Colendan dan kita akan lihat dan jumpa kamu di kelas sebenar ataupun seminar-seminar lain yang akan datang. Sekian, terima kasih untuk anda semua ya sebab membantu menjayakan kelas pada hari ini walaupun dengan sebar masalah-masalah teknikal yang telah berlaku. Thank you so much. See you soon. Good luck. Assalamualaikum. Take care. Bye. Arigatou gozaimasu. Saya tutup kamera ya bye